kasih banyak. Saya pada tengah hari ini telah diberikan taklimat untuk melihat mana kesiapsiagaan kita di pusat kesiapsiagaan dan respon Kementerian Kesihatan. Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, bagi meninjau pengurusan dan juga penyelarasan maklumat dan respon. Okay, kita dapatkan maklumat dan kita tengok bagaimana respon kita terhadap kejadian jangkitan 2019 ini, novel coronavirus yang sedang melanda dunia, bukan sahaja Malaysia, khususnya negara China, dan Malaysia turut terkesan. Jadi saya telah diberikan taklimat berhubung situasi terkini yang di belakang ini, saya diberikan real time bagaimana kes-kes diberikan pemantauan real time tentang jangkitan 2019 nCoV ini di Malaysia. Sehingga tua petang pada 29 Januari hari ini, seramai 7 kes telah disahkan positif jangkitan coronavirus ini. Novel, semua kes positif ada terdiri daripada warga negara China, bukan lagi bukan rakyat Malaysia, dan imported cases. Manakala 85 kes pesakit dalam siasatan, patient under investigation, telah dibuat ujian makmal dengan 74 negatif dan 8 masih lagi menunggu keputusan. Pada pagi ini, satu mesyuarat antara agensi telah diadakan di KKM dan dengan dipengerusikan oleh Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia, Datuk DG. Dia dihadiri oleh pengurusan tertinggi dari kementerian dan jabatan yang terlibat secara langsung dan tidak langsung. Thanks. Dan dalam aktiviti kawalan dan pencegahan wabak ini, kementerian dan jabatan yang hadir adalah NAKMA, pengurusan bencana negara, Kementerian Pertahanan, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Luar Negeri, Kementerian Dalam Negeri untuk visa dan arrivals, kedatangan, dan Kementerian Luar Negeri untuk kita insyaAllah dah dapatkan balik evakuasi orang-orang Malaysia yang berada di Wuhan. Kita dalam pertemuan yang amat berhormat Perdana Menteri telah keluarkan kenyataan tadi bahawa kita nak evakuasi rakyat Malaysia daripada Wuhan dalam perbincangan dengan negara China. Jabatan Keselamatan, Kementerian Pendidikan, Kementerian Pengangkutan, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, Jabatan Immigration, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan, Jabatan Laut Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, pihak berkuasa penerbangan awam dan Malaysia Airport Berhad. Ya. Semua ini telah diadakan satu mesyuarat di KKM. Antara perkara yang disetujui dalam mesyuarat tersebut ialah pengukuhan saringan, networking, kemasukan mereka-mereka yang mengembara, they call it traveller, daripada negara China, termasuk kita bagi laluan khas. Kalau daripada negara China, memang ada laluan khas untuk buatkan saringan yang lebih teliti dan lebih rapi. Merujuk pengembara, iaitu warga negara dan bukan warga negara yang pulang ke Malaysia ini, kepada kalau apa-apa yang mereka mendapati sakit ke ataupun ada any gejala-gejala, any symptoms, dia akan dirujuk kepada KKM supaya sekiranya mempunyai gejala, dan memberi maklumat jangkitan dan latihan pencegahan penularan penyakit-penyakit, dan menegaskan tanggungjawab majikan mengenai keselamatan dan kesihatan pekerjanya, termasuk sediakan alat-alat pelindungan diri macam mask semua tu kan, dan juga sanitizer. Kita juga sebagaimana yang telah diumumkan oleh Perdana Menteri, JPM telah bersetuju untuk membawa keluar evakuasi kecemasan 78 rakyat Malaysia yang berada di Wuhan. Pembincangan lanjut akan diadakan antara kerajaan Malaysia dengan kerajaan di China. Selain itu, orang ramai mengetahui maklumat mengenai individu yang baru pulang dari negeri China
dan mengalami gejala jangkitan saluran pernafasan untuk menyalurkan maklumat kepada pihak KKM. Kalau your neighbour batuk ke apa ke semua apa semua kan, and you kata, where you from? Tanya cakap elok lah kan, from China, kena hantar. Ya? Jadi kita siapa-siapa tak hantar tu, ni you kena tengok lah kita ni. Jangan pula bagi false news ya. Jangan tu kau pergi ke nah? Batuk pahat, apa tu balik, batuk sikit. Anyway, setakat ini tiada halangan bagi mengadakan sebarang perhimpunan atau persidangan yang berskala besar dan melibatkan peserta antarabangsa, memandangkan pihak WHO tidak mengeluarkan sebarang sekatan perjalanan. Semua agensi kerajaan diseru untuk menghebahkan semua aktiviti pencegahan dan kawalan yang dijalankan. Ia bagi meredakan keresahan dalam kalangan masyarakat serta membuktikan bahawa semua tindakan yang sewajarnya telah dan sedang diambil. Saya yakin dengan sokongan padu dan komitmen semua pihak, kluster novel coronavirus ini terkawal. Orang ramai diminta sentiasa mematuhi nasihat yang dikeluarkan oleh kerajaan dan jangan tolong ya, jangan sebarkan maklumat yang berita yang tidak sahih bagi menghidarkan kerajaan keadaan resah dalam masyarakat. Kita ada 57 hospital untuk screening ya, yang bersiap siaga untuk screening, dan kita ada 26 hospital untuk menjaga kalaulah pesakit itu memerlukan rawatan dan admission. Di ini kita juga ada jaringan dengan ASEAN, di mana kita ada ASEAN Emergency dan juga ASEAN Center for Military Medicine kalau diperlukan. Ada soalan? Have no plans on suspending flights between Malaysia and China. For example, America has suspended flights because they have three cases, but we already have seven cases. At the moment, there's a lockdown in Wuhan, so no flights are going to Wuhan anyway. And then the others, I think the MOT has to make a decision. At the moment, no flights are suspended to China. Diperluaskan sekatan tu berbanding sekarang ni hanya Wuhan dan Bin. Sekarang ni tak masuk pun ni pengembara ataupun traveller dari China memang kurang. Jadi kalau kita ban ke apa ke itu tidak menjadikan itu, kalau at the moment belum lagi lah. Ya, tadi kita ambil keputusan bahawa kita nak punya tangani dengan melihat sesiapa yang datang, kita nak hantar balik pun kita mesti tengok juga kalau lah dia ada simptom, kita hantar balik dia boleh menjadi boleh dijangkiti. Jadi kita mesti tengok, WHO akan memberikan kita ada SOP yang kita mesti patuhi daripada WHO, bukan saja novel coronavirus tetapi sesiapa yang sakit you have to treat before you actually send anybody off. As a medical specialist, so what's your assessment on this new pneumonias, and also what's your perspective on this novel coronavirus, especially on how will the 7 confirmed cases recover, and how much possibility for the close contact to be infected? What's your assessment on this new pneumonia, and what's your perspective on this novel coronavirus on the patient recover? As a retired doctor, you read all the experts. So this has mutated, and they believe it came from the exotic animals, maybe a snake or something that they ate. Okay, a bat. Bat snake. Ula snake. So then it mutated, became from a zoonosis. They call it from the animal to the human. Now then they say it's from human to human. Okay, but the 7 cases that we have actually a family who came through Singapore, and then they found out that the
grandmother and the daughter-in-law, the two children and the grandmother were sick. The daughter-in-law who was taking care then got sick after a week. So they were actually in contact with each other. Right? So that means close contact will then give you the problem if one has been found positive. Then in Langkawi, okay, they were found that this one patient has 3 years old. 5 years old patient has been found to be positive. But they are all under treatment. There is no specific anti-viral treatment at the moment, so you treat them symptomatically. They're all well, except a bit older ones. The children, 5 and 11, 2 and 11, are very well. And I think I was told that they were actually complaining about our food. But they're well taken care of. Okay? So we are now thinking of looking for others. So at the moment, 7 in Malaysia. And then we have already negative, but then 8 pending results, waiting for the results. Kita tengoklah bagaimana perkembangannya. Kalau kita dapati, kalau WHO katakan, WHO kata memang tidak boleh ada banyak-banyak apa ni gathering macam tu, kita akan keluarkan kenyataan dan juga arahan. Dr. Sri, yang 78 Malaysian yang coming back, are they going to immediately be put? Yes, kita kena quarantine. Memang ni MOH akan di, ada SOP dia. Dr. Suresh memang menjaga infectious diseases. Memang ada SOP dia sebab mereka telah terdedah dan kita mesti make sure kita one thing is to save them lah macam the way kan take remove them out from the environment that you think is dangerous. And then kita masuk balik sini kita nak jaga juga orang kita dan mereka dan juga kita, ya. Yeah? Since Malaysia is restrict the Wuhan and Hubei Mayor Rajat muscle Malaysia, will Malaysia government consider to extend the current Chinese people in Malaysia their visa? Itulah yang saya katakan tadi. Kita tengok bagaimana pertama. Well, we have to monitor because at the moment 7 cases. Thailand has 14. But then out of the 14, 5 were discharged because then they were checked and they were negative. So you don't want to have so much of a scare so that we also have tahun lawak Malaysia in a way. Of course, we all care about our life and our health and all that. Tapi kita tak mahu bagi over sangat. I mean their current visas in Malaysia. Yang sekarang ada dalam Malaysia. Tak boleh, tak boleh. Just to on the public right now, there's a little bit of a panic, you know, looking at pharmacies running out of face masks and hand sanitizers. So that's why we're having this PC every day. So any plans that maybe ramp up imports of these products to kind of help people put them at ease? Well, you always have to take precautions. You don't know at the moment because it's unknown virus. That's what they call it, novel virus. So we don't know the exact properties. We know so far that they've gone through, whatever we know so far is whatever has been revealed by China. So it's up to us to try to contain any scare or any panic. Okay, last question. Dato' Sri, sekolah, are you going to limit the activities and also to distribute face mask at sekolah? Sekolah, kita tak bincang ke sekolah kan? At the moment, because the 7 are Chinese nationals. Okay. Do we know how many actually Chinese nationals here? Because you know, ramai lah. Ramai. And then those tested positive, all Chinese nationals. Do we, you know, mungkin ada. Must show the cutoff point juga. Only when Wuhan the first case was in January. Okay. So that means we know that kat mana yang tu kita kena rule out sikit lah. Kalau lah kita. But we don't want to have panic. You know.
We are trying to look. They're working. Why I came here is that these guys are working 24/7, 7 days a week. You know, 24 hours. I mean, we are trying very hard to contain it, but we need all the help that we can get. Okay. Wait, are we collaborating with other countries? Yes. ASEAN. So we are, and then also WHO, and the DG of WHO now is in China. Who will be coordinating the operation to bring back the missions in Wuhan? Foreign Ministry. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.